Let's go.这整年都没有录好。这边狗别搭理了哦。
Udara mana baru-baru? Baca itu? Ya. Mana bro bang? Bro apa bang? Lima tujuh. Usah sih. Ya. Udah mana kah? Bukan rem sana bang, kan dia bilang? Ini buang ah, ini di kalaban buang ah. 57 ke 38. Buang mana? 59. 59. Ah, 59. Ini belum buang ah. Belum. Baru. Sina. Oke. Okay. Yes. Di mana ikat-ikat dia? Rem 57 sana ujung, makan rem, belakang rem. Iya, di rem itu. Yang ada rem. Itu 57. Oh, 59. 77 yang di anu sebelah. Aku lupa sudah itu, Bapak.
nó sâu.
你现在你大概住那边了。 对，但是要到尾巴都是反的了。哼，我都嘴是这样了。